Itulah satu video memaparkan sebuah van berwarna putih yang dipandu secara berbahaya dan cuba menghalang laluan sebuah kereta dipercayai berlaku di Jalan Semenyih Kajang. Tindakan pemandu ini boleh mendatangkan risiko kemalangan kepada dirinya dan juga orang lain. Justru itu pihak GSPT menggesa pemandu van ini segera tampil ke BSPT IPD Kajang atau mana-mana bala polis berhampiran bagi membantu siasatan.